Kerajaan menyambut baik akan saranan Yang Berhormat Port Dickson mengenai tanggungjawab kerajaan dan pembangkang untuk duduk berunding mengenai bajet 2022 sebelum ianya dibentangkan di Parlimen. Untuk makluman Yang Berhormat, Kementerian Kewangan buat pertama kalinya dalam sejarah negara telah mengeluarkan kenyataan prabajet KPB bagi bajet 2022 pada 31 hari bulan Ogos 2021 yang lalu. KPB diterbitkan bagi meningkatkan ketulusan proses merangka inisiatif bajet tahunan serta membina keyakinan awam terhadap pengurusan fiskal negara, terutamanya dalam kalangan pelabur. KPB merupakan salah satu transformasi yang dilaksanakan oleh kerajaan dan berlamat menyediakan peluang kepada semua pihak berkepentingan untuk memberi maklum balas masing-masing ke arah perangkaan sebuah bajet yang memenuhi keperluan rakyat serta selaras dengan dasar dan objektif negara. Melalui KPB yang diterbitkan, Kementerian Kewangan telah memberikan beberapa gambaran awal mengenai keutamaan dan matlamat dalam penyediaan bajet 2022. Antara tumpuan yang akan diberikan antaranya adalah untuk melindungi dan memulihkan kehidupan serta mata pencarian dan membina semula daya ketahanan negara. Inisiatif dan langkah bajet 2022 yang dirangka akan berpaksikan kepada kedua-dua matlamat utama ini. Untuk makluman ahli berhormat sekalian, susulan daripada memorandum persefahaman MOU yang telah ditandangi, pihak kerajaan telah pun mula mengadakan sesi rundingan bersama dengan pihak pembangkang sebelum bajet 2022 dibentangkan di Parlimen. Kerajaan komited untuk berbincang bersama pihak pembangkang untuk memastikan cadangan inisiatif dan langkah bajet 2022 beri keutamaan kepada kesihatan dan kebajikan rakyat serta yang berkait dengan kelangsungan perniagaan. Di atas semangat kesepakatan bersama, terutamanya dalam usaha untuk bangkit semula daripada kesan COVID-19 dan di atas keprihatinan kerajaan dan pihak pembangkang untuk memulihkan semula negara, kerajaan berharap agar bajet 2022 yang akan dirunding kelak berjalan dengan lancar dan dapat dipersetujui secara bersama.